Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua. Kembali bersama kami dari kampus Unique at MISET, Malaysian Institute of Chemical and Bioengineering Technology di Alor Gajah yang sudi bersama-sama dengan kami pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Saya nak jemput para penonton semua untuk share live ini bersama-sama kami dan jangan lupa drop sebarang komen atau soalan pada ruangan komen di bawah. InsyaAllah kami akan cuba untuk jawab bersama semasa live atau selepas sesi ini nanti. Okey, tajuk kita pada hari ini ialah Learning and Thinking Style of TVET Students. Bersama kita hari ini ada dua orang tetamu istimewa iaitu Nur Suziana Halim dan Olivia Howell Jabu. Dan koordinator pada hari ini adalah saya, Ifan Rafiq Bismail, merupakan pelajar semester 3 di dalam pengajian kejuruteraan teknologi kimia alam sekitar di Unique at MISET. Jadi sebelum kita nak berkenalan dengan dua orang panel istimewa kita pada hari ini, sedikit sebanyak saya akan memberitahu tentang Unique at MISET. Okey, Unique KL merupakan salah sebuah daripada 4 GLU di Malaysia selain daripada UTP, MMU dan UNITEN yang telah bertapak selama hampir 18 tahun lamanya. Jumlah graduan sehingga kini telah mencapai hampir 49,000 dengan 95% employability rate. MISET yang terletak di Alor Gajah, Melaka merupakan salah sebuah daripada 12 kampus Unique KL. Kami menawarkan program asasi, diploma dan ijazah sarjana muda di dalam bidang Chemical Engineering Technology in Bioprocess, Environment, Polymer, Process dan Food dan juga Chemical Engineering. Terdapat juga program lanjutan di peringkat Master dan PhD. Jadi, Unique KL pun sudah kita kenal, kos pun sudah kita kenal. Jadi kita bersama dengan dua orang tetamu istimewa kita pada hari ini. Saya nak jemput Olivia Howell Jabu dan Nur Suziana Halim. Okay, sebelum tu saya nak kenalkan dua tetamu kita sedikit sebanyak. Okay, Olivia Howell Jabu merupakan alumni daripada kelas of 2020 iaitu 2016 sehingga 2020. Sekarang freelance job and Monday will start new job with Petronas Protege GES program. Right, hi Olivia. Hi, selamat datang. Tetamu seterusnya adalah Nur Suziana Halil. Hi. Dan tetamu seterusnya Afif. Adalah Nur Suziana Halil, berasal daripada Sabah, kelas of 2019. Sekarang tengah in progress of master thesis writing. InsyaAllah habis tahun ini. Career progression focusing on process safety and that I apply dah certain company dan ada few interview. Jadi tengah tunggu result je sekarang. Alright. Good luck for both of you guys. Okay. Jadi kita dah perkenalan dah. Sekarang kita nak tahulah sedikit sebanyak mengenai kupasan kita pada hari ini iaitu learning and thinking style of TVET student. Alright. Jadi kita akan pergi kepada soalan yang pertama untuk kita kupaskan bersama dengan penonton-penonton kita pada hari ini, waktu petang ni kan. Okay, jadi soalan pertama saya untuk nak ajukanlah kepada panel pertama kita pada hari ini iaitu Olivia. Alright, Olivia, soalan okay. Saya untuk course ini, saya nak tahu apa mungkin course kita di Unique at MISET ni kan, bakal-bakal pelajar di luar sana nak tahu apa yang dia orang tertarik untuk nak menyambung di Unique at MISET. Apa tarikan utama kos-kos di Unique at MISET ni? Kos-kos di Unique at MISET ni especially of course lah daripada segi environment di campus itu sendiri sangat-sangat selesa untuk semua-semua pelajar. And then second thing yang paling penting dekat Unique at MISET ni memang tak dapat dinafikan facility-facility di campus, terutamanya daripada segi makmal campus kita lah, memang sangat lengkap dan semuanya kita boleh pelajari daripada kampus kita di Unique at MISET. Betul. Jadi untuk pelajar-pelajar di luar sana, kata-kata daripada Olivia? Daripada harapan Olivia sendiri untuk diorang nak ceburi dalam bidang Unique at MISET ni? Daripada kos tu? Daripada kos, saya rasa pelajar-pelajar daripada luar sana, kita perlu, anda semua perlulah jangan apa ni, sia-siakan peluang ini untuk mempelajari subjek especially dari chemical engineering di Unique at MISET, kerana memang Unique at MISET ini full of opportunity kita boleh belajar di Unique at MISET. Terutamanya betul, daripada Olivia. Segi TVET, daripada topik kita hari ini TVET, kita boleh belajar secara hands-on dan juga teori. Betul. Alright, thank you Olivia. Okay, daripada pandangan okay. Sendiri pula, macam mana kos di Unique at MISET ni dapat attract all of the student kat luar sana tu, terutama pelajar SPM,
SKPM, lepasnya diploma, macam mana dia orang nak dapat attract the course yang kita sediakan di Unique Mindset ni. Okay, thank you Afiq. Okay, so ni based on my experience lah. Kalau macam first, bila kita masuk, bila kita nak pilih universiti, mestilah kita kena pilih yang terbaik kan. And then I would say that UniKL ni, UniKL Mindset ni macam antara Chemical Engineering College yang quite terbaik jugalah. Sebab kita ada hands-on experience and kita ada MARA, kita ada sponsor MARA. So for those yang macam yang eligible for MARA, yang boleh apply MARA, korang boleh dapat sponsorship MARA. And then macam in my macam previously every semester kita orang memang ada site visit, memang student ada anjurkan site visit macam for every subject. So apa yang kita nampak kat MySet tu, apa yang kita dah conduct kat MySet tu, kita boleh nampak benda yang sama kat dalam kat dalam industri, which means benda yang kita belajar kat dalam MySet tu dia memang sama dengan industri. Cuma bezanya dia dalam bentuk lab scale lah, lagi smaller scale. And then selain daripada tu, kita bukan fokus study je dekat UniKL Mindset, tapi kat UniKL Mindset juga dia punya campus lifestyle, student development campus lifestyle, SDCL, dia punya activity memang sangat happening and every semester kita memang ada banyak student activities lah, club activities, macam-macam jenis aktiviti. Ah, saya rasa itulah antara kebaikan. Okay. Alright, betul tu. Untuk pengetahuan adik-adik kat luar sana ataupun lepasan daripada SDPN ataupun diploma, courses yang disediakan di Unique Mindset ni adalah merangkumi daripada setiap kategori, daripada teknikal, daripada pemahaman teori, dan pengalaman yang semua akan tahulah bila dah dapat adapt dengan situasi belajar di kampus. Daripada UniKL Mindset sendiri, sediakan pengalaman dan exposure terhadap pendedahan kimia, teknologi semua untuk graduan-graduan daripada UniKL Mindset lebih experience ataupun lebih mahir untuk mengenalikan suatu aspek ataupun pekerjaan selepas mereka menuntut di Universiti UniKL Mindset. Alright, jadi seterusnya Afiq nak tanya kepada Olivia dan Suzy. Kita sebagai pelajar maybe dah tahu UniKL ni sebuah TVET University di mana bentuk pembelajaran 60% kemahiran hands-on dan 40% teori. Sebagai alumni, boleh tak Olivia dan Suzy share sedikit apa kelebihan belajar di TVET institution seperti di UniKL? Okay, boleh kita pergi pada Suzy dulu tak? Oh, boleh. Okay, so okay, macam Afiq dah highlight tadi, 60% hands-on, which is daripada lab, tutorial, ada quizzes macam tu. And then 40% final exam. So sebenarnya pada pendapat saya rasa benda ni memang sangat membantu untuk kita score dalam every semester, setiap semester, sebabnya 60% tu dah accumulated sepanjang semester. Daripada kita punya project, semua lab, kita punya quizzes and assessment. So kalau macam ada certain subject kita rasa susah, macam contohlah saya ambil contoh memang CPP, contoh CPP macam semua orang rasa susah. And yeah, memang susah sebab dia banyak calculation. And during masa final exam, soalan dia ada sikit je tapi macam satu soalan tu pun dia macam mengambil masa. So dengan ada yang 60-40% ni, dia macam very helpful untuk kita score yang 60% tu, even though kita baru dapat half, like macam 30, and or kalau lagi bagus kalau dapat score 50 out of 60 lah. So bila bila kita dah boleh score the 60% hands-on experience, hands-on punya score tu, masa final exam dah senang, dah tak perlu risau sangat. And then ni macam antara tips and tricks nak survive dekat engineering school lah. Kita memang fokus dua-dua 60 and 40, tapi kalau subjek tu memang susah sangat, so focus on your assessment, sebab dia ada banyak group project, so buat betul-betul, insyaAllah you boleh survive. Saya rasa itu jawapan saya, semoga membantu. Ya, betul. Saya memang agree dengan apa yang Suzy katakanlah.
memang antara kelebihan dia untuk kita belajar dekat Tibet ni memang tak boleh dinafikan. Memang 60% hands-on dengan 40% teori is really really helpful, sangat-sangat membantu daripada segi kita nak belajar. Seperti yang Suzy kata tadi, at least 50% kita dah score daripada hands-on, iaitu daripada lab session sesi makmal. Dah masa final, final tu nanti kita dah macam boleh relax sikit lah masa nak jawab exam tu, untuk jawab soalan teori. Sebab memang hands-on ni boleh membantu. So TVET ni memang menekankan pembelajaran secara hands-on lah, melalui melalui hands-on di makmal-makmal, di lab scale, di UniKL MySet ni. Lepas tu, tapi tak dilupakan juga semasa TVET institution ni, kita juga diberi peluang untuk melawat ke industri-industri seperti contoh pada tahun 2018, saya ada melawat ke facility wastewater treatment plant di Hulu Langat. Di situ kita boleh belajar secara lebih mendalam bagaimana cara sebenarnya apa ni, apa yang kita belajar daripada hands-on di makmal, kita boleh applykan bagaimana caranya di apply di facility tersebut lah. Okay, terima kasih Olivia. Betul tu. Kalau bagi pendapat Afiq pula yang masih belajar di mindset ni, hands-on untuk 60% 60% tu sangat-sangat membantu student untuk diorang nak dedahkan lagi student-student ni kepada sesi makmal, untuk diorang nak take this opportunity untuk nak kembangkan diorang punya kemahiran di peringkat internship atau di segi pekerjaan. Kalau kita tengok sekarang ni pun waktu pandemik ni, kita still working on untuk nak tahu lagi lebih more kepada lab skill. Lecturer-lecturer gunakan platform social media untuk tunjuk melalui Teams dan sebagainya. Kalau melalui teori pula, 40% tu sangat-sangat merangkumi para pelajar untuk nak tahu macam mana lagi detailsnya information tentang sesuatu subjek tu. Macam Suzy cakap, CPP adalah one of subjek yang crucial. Sama juga macam termo dan sebagainya lah. Jadi student tu dapat well prepared lah kalau diorang get more knowledge tu waktu kita belajar dekat peringkat UniKL ni. Kalau Olivia dengan Suzy pun pernah ada pengalaman, so macam kalau boleh student tu kena dapatkan pengalaman sebagai pelajar teknologi kimia. Sebab bila dah sampai ke tahap yang ke peringkat industri, macam Afiq sendiri dah pernah pergi ke internship di sebuah industri tu, kita apply balik apa yang kita dah belajar, terutamanya dalam segi lab skill semua tu. Alright. Jadi untuk soalan seterusnya, Afi nak tanya mengenai sedikit pandangan Suzy dan Olivia. Sekarang ni kan kita tengok utama-tama di waktu pandemik ni, banyak pelajar termasuk semua IPT lah, including IPTS ataupun IPTA, banyak berdepan dengan situasi stres. Okay, jadi biasanya waktu dia orang belajar ni biasalah ada ups and down macam kita lah, dekat-dekat apa tu submission date untuk assignment lah, test lah, quiz lah, final exam lah. Jadi kan masa Olivia dengan Suzy study dulu waktu di peringkat universiti tu, macam mana Olivia dan Suzy agihkan masa tu dan stress tu macam mana you all handle untuk korang nak adapt dengan stress situation, at the same time macam mana you guys give the spirit ataupun overcome that stress tu kepada kawan-kawan ataupun diri sendiri. Olivia boleh share sedikit tips kepada okay, kita pada hari ini. Okay, Afiq. Stress ni memang macam biasalah kalau student ni bila it comes to stress, memang mostly it starts dengan assignment. Sebab kita biasalah kalau kita student ni, selalu kita hantar assignment tu buat last minute, baru before submission date baru nak terhege-hege buat lah macam tu. So cara yang paling mudah untuk stress management, firstly kita kena mitigate, kita kena kawal dulu, kita elakkan. Macam mana kita nak elakkan stres ni? Of course kita kenalah, pelajar ni kenalah pandai bahagikan masa kita. Kita kenalah buatlah assignment tu, janganlah buat last minute. Supaya nanti kalau kita buat last minute, bertambah stres. Kalau satu semester tu bukannya satu dua subjek je untuk kita kena handle assignment kan. So cara nak elakkan stres tu, of course kita kena pandai bahagikan masa. Supaya kalau kita kalau last minute nanti stres makin bertambah. Lepas tu kalau ada cara nak release stres tu,
bila ada masa lapang, masa weekend ke apa, try lah buat aktiviti-aktiviti riadah ataupun seperti yang Suzy kata tadi, kita juga ada aktiviti-aktiviti di kampus melalui SDCL dan pelbagai lagi. Try lah join apa mana-mana aktiviti yang ada, yang dianjurkan oleh pihak universiti UniKL sendiri ataupun dianjurkan oleh pelajar-pelajar sendiri. Alright, terima kasih Olivia. Daripada pendapat Suzy pula, macam mana about the stress topic ni? Macam mana Suzy huraikan? Okay, cakap, bila cakap pasal stress ni, sebab dulu saya student and sekarang pun saya student juga. And so dia macam boleh relate lah. Apa yang saya nampak, stress bila belajar secara offline and secara online ni dia tak sama. Bila kita belajar secara offline, kita stres je, kita boleh pergi kat rumah kawan kita. Kita boleh pergi macam bila tak faham, stres dengan assignment ke, stres dengan apa ke, kita boleh pergi face to face lah dengan siapa-siapa, kawan kita ke ataupun lecturer. And kita boleh jogging petang-petang macam tu. Tu dululah. Tapi tu macam antara benda yang saya buat lah bila saya stres juga. Pergi jogging kat depan guard tu kan, kat luar tu. And then tapi sekarang ni, bila kita sekarang ni, sebab sekarang ni dia semua online and ada banyak faktor stres. Dia tak sama macam stres assignment ada lagi, tapi dia bertambah-tambah stres. Even kita duduk kat depan komputer lama-lama pun dia macam ada possibility boleh dapat techno stress. Ada juga case dia stress sebab internet connection dia macam macam yang viral before ni, macam case Viviana bila nak job final exam sampai kena panjat pokok. And then even ada cases macam sampai jatuh kat sungai just semata-mata nak internet connection. Kan, ni bukan ni bukan student je yang stres. Even lecturer pun ada juga macam cikgu-cikgu. And kalau macam daripada ada juga macam cikgu dah buat kelas, lecturer dah buat kelas, student tak masuk. Bila masuk pun lecturer tengah explain, bila tanya tak ada orang jawab. Tu pun antara faktor-faktor stres juga. So and even ada certain situation, ada certain condition di mana sekarang ni banyak retrenchment. So macam the parents, dia kena buang kerja. So ada anak-anak yang kena bekerja untuk support the family. Kerja grab food, kerja food panda. So dia apa yang saya cuba sampaikan, sekarang ni stres dia dah tak sama macam zaman masa kita offline dululah. So saya tak boleh nak generalize macam mana student sekarang kena handle stres diorang sekarang dengan macam mana kita orang dulu handle stres masa tengah study. So kita kena tahulah sekarang ni dalam keadaan new normal. Dah dua tahun benda ni jadi kan, pandemik dah nak hampir dua tahun lah. And kita kena sesuaikan diri kita dengan keadaan new normal. Sesuaikan diri kita dengan keadaan sekarang. Apa yang kita boleh buat ataupun apa yang saya buat sendiri sekarang, cari new coping mechanism. Like for example, cari hobi baru ataupun generate new routine. And then macam apa yang saya cuba buat sekarang, macam saya try main main alat muzik walaupun tak reti kan, tapi dia try lah, dia macam boleh lah release stress sikit-sikit. And then try bersukan, even though kita tak boleh keluar, kita boleh juga macam buat yoga ke kat rumah. Try benda-benda yang relaxing macam tu lah. And then macam sekarang pun ramai orang tengah skipping, macam tengah in trend lah buat yang skipping yang style low kan. Dia macam siap shuffle lah, crisscross lah, macam-macam jenis kan. So kita kena cari, kita kena generate new new hobby, kita kena generate lah new activities yang boleh release. Kalau rasa kita memang tak boleh handle stress, kita tak boleh handle stress, kita boleh reach out to people. Like you boleh reach out to your friends, to your lecturers. Macam kalau kat UniKL kita ada SRC. Bila student rasa macam memang stress dan tak boleh go, jadual memang terlampau pack, and boleh try cakap dengan your SRC. So your SRC boleh sampaikan kepada top management ke, ataupun paling senang you boleh reach out. Kalau macam stress pasal assignment lah, you boleh try reach out to your lecturer. Tapi jangan pula macam lecturer dah bagi assignment daripada week one, week first.
Tapi you buat hujung-hujung, then you stress sendiri. Lepas tu you nak, okay boleh tak minta extend semua, macam tu tak boleh lah. Okay. So, yeah. So basically dalam benda-benda ni macam semua orang main peranan and yeah, semua orang kena main peranan masing-masing. Paling penting bila you stress, you kena bertenang, relax and try to reach out to your friends. Okay, janganlah sampai ada lagi case macam previously ada case student UiTM yang meninggal sebab stress semua kan. Macam tu. Okay? Okay. So, terima kasih. Macam okay, terima kasih Suzy Olivia. Betul tu, kalau kita nak bincang tentang stress sendiri, terlalu besar. Skop dia tu, dia kena depends on seseorang individu tu, control itself. Sebab benda ni main dengan banyak peranan. Kadang-kadang ibu bapa, dengan family, support daripada kawan, lecturer, counselor pun ambil main peranan juga. So student takkan lari dengan masalah stress ni, dengan submission assignment, dengan buat ni lab report. Tadi internet sikit sama-sama. Betul, internet pun dah stress dah. Alright, jadi maaf. Okay, sama lagi. Okay, jadi masalah stress ni kalau boleh handle together lah. Kalau boleh in term of student, daripada community yang surround of student. Kadang-kadang kita nampak this matter kecil. Tapi benda ni sangat bagi big impact kepada semua student. Kadang-kadang student di peringkat campus, tambah-tambah waktu pandemik sekarang ada dekat rumah kan. Diorang kadang-kadang kita tak tahu apa masalah problem internet ataupun tak ada tempat nak meluahkan. Sebab kalau kita dekat campus, kita ada kawan, kita ada roommate, kita boleh share. Tapi dengan sekarang ni, Afiq rasa macam gunakan sebaik mungkin platform yang ada seperti Instagram, Twitter untuk tengok some of quotes yang boleh kita nak releasekan our stress. Kadang-kadang kita boleh gunakan platform social media untuk kita nak video call together, all the friends kita, untuk kita nak share apa yang kita nak luah tu. Jangan keep it sorang-sorang lah. Untuk study ni, betul-betul kita kena main peranan. Sebab waktu pandemik ni, kita tak boleh nak simpan sorang-sorang. Betul, macam cakap Suzy, kalau dekat peringkat university level, kalau macam student tu boleh je voice out dekat SRC ataupun counselor sendiri, all the lecturer. Sebab benda macam ni tak boleh simpan seorang. Kalau simpan seorang kita tak tahu the solution itself. Alright? Maybe daripada Olivia sendiri pernah ada pengalaman sewaktu jadi student tu untuk tangani masalah ini kan. Kita tak pernah lari daripada masalah stress ni waktu kita student. Alright? Betul. Jadi Afiq harap tu lah kepada semua menonton pada petang ni, comfort yourself tu dengan benda-benda yang boleh
tak bring it on you kepada tempat yang boleh korang boleh ni lah, boleh stress. Korang kena cari the way korang see yourself tu, okay? So, untuk next question, Afiq nak tahu serba sedikit lah. Kita dah tahu Suzy one of student yang quite aktif juga, pernah jual apa yang join tour semua, aktiviti semua. Macam mana Suzy bahagikan masa in term of the academic, in term of the activity that you commit to? Boleh tak share together Afiq, Olivia and to all of the viewers ni? Oh, okay. InsyaAllah boleh. Okay, so semua orang dia ada cara dia masing-masing lah bila kita nak, bila kita tahu kita busy. So kita kena, kita tak boleh menyusahkan orang lain. Like kita tak boleh jadi free rider dalam group assignment. Kita tak boleh jadikan macam before ni saya ada jawatan kat dalam club lah, dalam club organisation ada jawatan, tapi sebolehnya saya tak nak jadi free rider dalam group assignment. Semua tak nak, tak elok lah kita nak menyusahkan orang lain kan. So apa benda yang macam saya buat every semester, masa awal-awal semester saya saya suka, saya jenis saya visual person, so saya suka tulis and saya suka plan. So saya kena nampaklah benda tu. First thing saya buat masa awal semester, saya akan print planner. Planner ni you boleh dapat daripada daripada Canva, daripada Pinterest, daripada Google, okay. And kalau rajin pun boleh juga, you boleh buat sendiri, download daripada Excel and then you boleh hias sendirilah, kita boleh hias sendiri, print. And daripada dekat planner ni kita boleh remark lah, kita boleh plan kita punya the whole week ataupun the whole month ataupun the whole semester. Macam masa belajar dulu, masa degree dulu, macam ada, kita ada 16 weeks. So ada lecturer jenis bagi assignment awal awal semester dalam week 4 and then kena submit week 14 ataupun week 15. So kita dah boleh tulis awal-awal and kita dah boleh biasanya ni group project lah, mini project kan. So kita boleh bahagi kerja siap-siap and then kita plan lah dengan kelas, dengan kita punya teammates. Okay, bila kita nak kena bila kita nak kena discuss and then bila kita nak kita nak settlekan benda tu, bila nak compile, macam tu. And then satu lagi, saya ada satu whiteboard. Okay, kat dalam whiteboard, even sekarang pun saya ada whiteboard ni lah. Saya ada whiteboard lah. So kat whiteboard ni bezanya kita tulis benda yang urgent, like the current to-do list bi-weekly, minggu tu punya. So kat situ kita boleh nampak lah, kita boleh nampak, kita boleh tengok mana satu yang urgent and so kita boleh prioritize our priority. And then tu antara benda yang membantu saya untuk keep track dengan semua benda lah. And then kalau macam sekarang ada tips yang tengah viral, orang bahagi, orang lekat kat dinding, dia lekat macam to do list kan. Dia bahagi tiga kolom and kat kiri sekali to do, kat tengah doing and kat kanan sekali done. So bila dah settle, dia boleh letak kat done. And then adalah one of my friend. Sebab saya buat juga benda tu. Saya try lah. Best ke benda ni. So and then one of my friend tanya, kenapa nak kena ada done? Kalau dah siap tu boleh buang je lah kan, dah settle. Saya rasa jawapan dia maybe kita boleh jadikan macam motivation lah. Bila kita tengok macam banyak stuck dekat bahagian doing tu, kita boleh macam, oh benda ni kena settlekan, kena letak kat done. Bila kita nampak ada banyak benda yang done, dah settle tu, dia macam satu motivation untuk kita settlekan kerja yang lain lah. And then last but not least, saya nak bagi kredit dekat all my teammates, my classmates, macam dalam my dalam group, dalam club organisation and teammate assignment semua, sebab diorang memang saya rasa benda ni teamwork. Macam bila semua orang bagi kerjasama yang baik, kita bagi bila kita ada discussion and semua orang, kita ada timeline and semua orang follow, InsyaAllah benda tu dia memudahkan semua pihak lah. Sebab kita bukan decide based on kita satu orang. Oh ya, for your information, untuk adik-adik yang bakal masuk MySet, bila kita masuk MySet ni, kita punya mostly assignment kita memang in group, dalam grouping. Okay,
So that's why saya kata saya berterima kasih dengan saya punya teammate sebab dia orang memang sangat helpful, semua bagi kerjasama yang baik and semua support each other macam tu. Sebab sebab macam kita tahu semua orang pun busy, semua orang ada life masing-masing and kita try lah, kita try buat planning yang compatible dengan semua orang, bersesuaian dengan semua orang. Tak adalah macam semua orang kena follow masa saya, semua orang kena follow masa saya, tak boleh macam tu lah. Okay. So saya rasa tu antara benda yang macam membantu saya untuk keep track dengan semua tugas-tugas sebagai student dan club punya kerja-kerja lah. Alright. Terima kasih Suzy and Olivia. Okay, sementara tu kita akan baca juga sedikit soalan ni pada komen FB live kita. Okay, kita ada soalan daripada NY Yahya. Okay, and dia cakap, NYA cakap untuk 60% coursework tu apakah bentuk atau penilaian-penilaian yang akan diberikan? Daripada 60% coursework ni macam mana bentuk ataupun penilaian-penilaian ni akan diberikan kepada student? Boleh boleh je kita nak, Olivia boleh tak kalau share sikit macam mana pendedahan tu? Okay, antara 60% coursework tu group assignment, lab session, daripada lab session juga akan ada report writing daripada lab session akan include dalam 60% coursework. Group assignment, kadang-kadang individual assignment pun ada jugalah. Setiap subjek untuk setiap semester tu akan ada percentage-percentage tersendiri untuk setiap bahagian individual assignment, group assignment, lab session, lab report dan sebagainya lah. Thank you Olivia. Betul tu. 60% coursework yang diberikan tu merangkumi daripada test, quiz, assignment, daripada mini project and depends on lecturer juga. Untuk adik-adik yang kat luar sana yang nak masuk ke unit mindset ni, adik-adik boleh rasa teamwork tu, which is nak regarding on that task yang diberikan oleh lecturer, adik-adik boleh communicate itself dengan kawan-kawan untuk nak siapkan lab report and all lah. Jadi dari sini kita boleh nilai daripada cooperation team member, daripada gain knowledge sama-sama, brainstorming idea untuk nak selesaikan each of the problem and question tu. Jadi untuk 60% ni sangat-sangat mendedahkan adik-adik untuk nak more involve kepada technical punya environment after kita habis graduate dekat peringkat Uni KL ni ataupun Uni KL Masjid ni, sangat-sangatlah menggalakkan adik-adik untuk nak dedahkan lagi coursework tu. Alright. Jadi untuk soalan yang kedua daripada NYI juga, in term of facility, what is lab facility that available in Uni KL Masjid? Jadi kita telah tanya juga Suzy, sebab Suzy pernah juga kan baru saja habis daripada Unique at Mindset. Jadi apa yang Suzy boleh share tentang facility yang dekat Unique at Mindset kepada tetamu kita, penonton kita pada hari ini? Okay Afiq, so sebenarnya saya tak adalah baru je grad kan, dah lama 2003 Mindset 2019 hujung 2018. Okay, so best apa yang saya ingat and ni macam every first four semester kita ada subjek macam kita ada subjek fundamental in chemical engineering. So kita punya lab ada lab heat transfer, kita ada lab physical chemical physical chemistry kan Oli? Sorry kalau saya So kita ada yang GC, gas chromatography and ada lagi lah, ada a few lagi and then macam kalau and semester kelima sampai semester ketujuh, sebab semester lapan kita intern kan untuk degree student. So semester kelima sampai ketujuh tu kita ada lab yang focusing on environment punya core lah. So apa yang kita ada lab macam kita ada untuk wastewater treatment, kita ada jar testing, kita ada coagulation flocculation punya equipments, kita ada untuk kita ada apa nama dia back saya tak ingat nama dia sangat. Tapi kita ada banyak, maybe Oli boleh share.
the current lab macam sekarang pun, subjek sekarang pun diorang macam student environment pun, kalau saya tak silap sekarang pun masuk lab oil and fat kan. Dalam. Yang buat sabun. Maybe Afiq boleh share sendiri jawab, boleh jawab benda ni sebab you the current student. Untuk facility yang dekat mindset untuk waktu sekarang ni, same je, sama je macam mana exposure terhadap industri semasa. Contoh kalau in term of environment sendiri, student-student boleh pergi ke lab water, water treatment semua tu untuk nak tahu lagi macam mana kita filter out the water itself. Macam mana kita nampak partikel-partikel air tu ditapis pada air keruh jadi air jernih. Jadi student akan nampak lebih benda tu sebab kalau kita nak based on theory, kita takkan nampak tau. Kita just boleh imagine and kita boleh solve out je dalam paper. Tapi kalau kita pergi ke lab, in term of facility yang ada dekat Unicare Mindset ni, contohnya lah, banyak lagi macam-macam lain, student-student boleh adapt lah. Adapt dengan current situation yang didedahkan di peringkat industri semasa. Selain daripada water treatment, student-student juga boleh tahu about tentang kita nak buat banyak eksperimen yang regarding on the environment punya matter. So, student-student kalau baru nak masuk peringkat IPT semua, ini sangat menggalakkan awak semua untuk lebih lagi ambil pengalaman dengan bermain dengan mesin-mesin yang yang berkaitan dengan teknologi punya chemical engineering. Alright, itulah kalau regarding sebab facility di kampus Unicare Mindset sendiri tak biasa sangat pun. Betul tak Suzy dengan Olivia? Dekat industri, kalau kita pernah ada pengalaman intern, dia kalau ada beza pun sedikit macam tu, tapi kebanyakan sama je. Sebab itulah lecturer-lecturer dekat sini memang pengalaman untuk nak dedahkan cara hands on tu. Sebab lecturer dekat Mindset sendiri, banyak pengalaman dia orang daripada lepasan syarikat industri, serta-serta industri yang quite famous di Malaysia. Jadi dia orang boleh share sendiri experience tu kepada student. Macam itulah, itulah pendapat Afiq sebagai seorang pelajar yang masih lagi aktif di Unicat Mindset ni. Alright, jadi yes. Kita ada soalan seterusnya juga juga daripada Mede Farah Midi. Okay, bidang chemical engineering ni banyak sangat di-offer dekat IPT lain. Jadi apanya special graduate mindset yang buat mereka mudah dapat kerja? Okay, yang ni kita boleh go through dengan Olivia dulu. Macam mana Olivia dapat bagi tahu ke adik-adik kita ataupun penonton kita macam mana graduate mindset ni boleh dapat kerja, especially after kita graduate ni? Okay, seperti yang kita bincangkan awal tadi, kita tahu Unicare Mindset ni dia adalah 60% hands-on dan 40% theoretical learning. So daripada 60% hands-on ni, dia banyak sangat membantu actually untuk graduan-graduan master bekerja di luar sana. Sebab daripada hands-on ni, dia lab session ataupun hands-on ni, pembelajaran secara praktikal ini sebenarnya sama je kalau kita di luar sana semasa di industri. Benda yang kita buat semasa session makmal, session lab itu, sama je kita boleh applykan terus dekat industri di luar sana. And then second thing, semasa belajar di Mindset, seperti yang saya dan Suzy dah explain tadi, kita orang banyak juga membuat industrial visit. Kita akan pergi ke industri-industri, sekian-sekian contoh seperti wastewater treatment plant ataupun pergi ke mana-mana lagi industri-industri yang lain lah, factory-factory yang lain. Daripada situ kita boleh belajar secara lebih dekat dan secara langsung bagaimana chemical engineering yang teknologi-teknologi yang kita belajar di dalam kelas dan semasa hands-on, bagaimana dia di-applykan di industri tersebut, industri itu sendiri. Daripada situ kita dapat belajar dan kita dapat kenal lebih mendalam. So graduan master ni lebih berpotensi tinggi lah untuk mendapatkan kerja sebab kita dah faham daripada situ. Itu pada pendapat saya lah. Mungkin Suzy ada nak tambah? Okay, saya rasa point saya sama je dengan Olivia. Dia basically sebab kita ada hands on macam saya teringat pula tadi kan cakap pasal facility kat Mindset kan, teringat zaman masa kena panjat reactor dekat lab reaction semua kan, kena panjat reactor semua. And then lepas tu satu lagi saya nak tambah satu je sebab masa kita kat Mindset, macam kita tahu untuk yang adik-adik yang nak masuk nanti, kita ada banyak
kita ada bridge dengan banyak company jugalah, and kita ada alumni yang kat banyak company. So bila kita ada banyak kita ada bridge dengan kita ada bridge connection dengan banyak company, and so dia macam ada pertukaran, kita boleh datang company dorang, kita boleh buat industrial exposure ke, and then kita boleh buat industrial exposure. So macam kita lagi, kejap, kalau saya tak silap, masa zaman saya dulu, kita ada industrial exposure. Industrial exposure one and industrial exposure two. Di mana student kena attach dengan company masa cuti semester. Ni bukan internship. Ni adalah internship ni hujung semester. Yang industrial exposure one and industrial exposure two ni dia tengah-tengah semester. Masa tengah cuti lah. And then daripada industrial exposure ni sebenarnya dia quite membantu juga, sebab ada certain, ada some of my friends, ada beberapa kawan saya yang diorang memang dapat secure, diorang buat IE1 dan IE2 dekat company, and bila nak intern tu, company tu macam nampak diorang berpotensi, so company ambil juga diorang. Sebab yalah, student ni dah tahu macam mana dia punya company, macam mana diorang run diorang punya production semua kan. So dah habis intern tu pun company tu serap masuk diorang. So basically macam kita, bila kita ada bridge dengan company-company dekat luar sana, and kita ada kita boleh buat hands on, kita boleh run hands on punya, kita boleh conduct hands on dekat lab semua tu. So dia macam advantage untuk student-student Uni KL lah, jadi laku lagi dekat pasaran. Okay, terima kasih Suzy, Olivia. Betul tu, kadang-kadang benda ni juga boleh kaitan dengan teamwork tu sendiri. Bila student-student didedahkan dengan 60% task work semua tu, dia akan lebih lagi belajar untuk nak adapt dengan situation bila teamwork dalam sesuatu commitment, dalam sesuatu komiti tu sendiri. Jadi bila student ni dah belajar daripada peringkat universiti, dia tak ada rasa macam dah kekok dah bila dah sampai ke tahap lepasan peringkat universiti tu. Jadi saya rasa kita boleh sambung lagi lepas ni, after kita rehat dulu first session ni. Jadi untuk kepada siapa yang nak drop lagi soalan komen, boleh je drop off komen dekat ruangan komen. Kita akan go through one by one. Jadi kita rehat sebentar. Sebentar lagi kita akan sambung lagi dengan banyak kupasan menarik lagi tentang Suzy dan Olivia, tentang topik-topik yang berkaitan dengan pelajar TVET sekarang ni. Alright. Jadi kita pun dah take a break kejap. Okay, kita nak lagi kupas banyak tentang soalan-soalan TVET kepada Suzy dengan Olivia. Alright, seterusnya Afi nak tanya kepada Suzy dengan Olivia lah terutamanya. Okay, kita sekarang tahu bila dah program Environment Engineering Technology ni, apakah faktor yang membuatkan Olivia dengan Suzy ni boleh pilih untuk nak sambung pengajian degree ni di peringkat Unicat Mindset?
Maybe boleh kita mulakan dengan Olivia. Pendapat Olivia, macam mana kita Olivia ni nak pilih lah kos kat Unique Mindset ni daripada pilih daripada kos kat IPT lain. Apa yang buatkan Olivia nak belajar kat Unique Mindset dengan pilih Environment Engineering Technology ni? Okay, pada awalnya sebab saya dah tahu saya dah saya nak sambung belajar dalam environment, chemical engineering, technology and environment. Sebab saya dah tahu dah environmental issue ni memang buat masa sekarang ni memang dia tengah masih hot topic lagi. Masih macam membangun lagi kan. Lepas tu every industry nowadays diorang still most of it kesedaran terhadap environment ni, environmental issues ni masih rendah lagi. So banyak company-company sekarang ni dan industri-industri di luar sana, diorang tengah memperbaiki dan membaik pulih diorang punya daripada segi environmental approach diorang untuk produk-produk diorang masing-masing. Jadi daripada segi sini, saya memang dah tahu saya nak sambung kepada environment subject. Tetapi antara salah satu sebab kenapa saya memilih Unique L Mindset especially adalah sebab first thing sebab masa sebelum bachelor degree chemical engineering in environment dekat Mindset, saya ambil foundation juga under Unique L tapi bukan di Mindset lah, sebab pada masa tu Unique L Mindset belum lagi ada asasi sains dan teknologi, tapi sekarang dah ada. So saya dah ada foundation under Unique L dan saya rasa sepanjang setahun saya belajar under Unique L untuk asasi sains dan teknologi, saya dapat rasakan Unique L ni memang betul-betul sebuah institusi yang terbaik, yang menarik, sebab adanya 60% hands on dan 40% theoretical. Honestly, Olivia jenis yang saya lebih suka belajar secara hands-on, secara praktikal daripada teorikal, sebab saya lebih faham jika saya belajar daripada praktikal lah. Sebab itulah bila saya nampak peluang yang ada di Unique L Mindset ni, so saya apply untuk Unique L Mindset and dapat masuk lah. Okay, terima kasih Olivia. Okay, daripada pandangan Suzy pula, macam mana Suzy nak pilih Unique Mindset ni untuk nak sambung chemical engineering in the environment ni? Apa mantra yang Suzy dapat macam nak sambung Unique Mindset? Boleh tak share dengan adik-adik luar sana ni? Boleh. Okay. Kalau macam Olivia, dia memang anak marah lah daripada degree. Olivia dulu MRSF ke bukan eh? Foundation anak marah. Lain pula kalau kes saya bukan MRSM and saya bukan saya tak ambil asasi dekat FISCAM KN ataupun KMK kan. Sebab kalau biasanya kalau yang study dekat MRSM, diorang memang dah dapat exposure. Daripada dulu dia memang dapat exposure. Okay. Korang boleh masuk UniKL, UniKL ada MARA. Okay, courses UniKL ada engineering ni, dia ada 14 campus, different campus with different dia punya specialization. Okay, macam tu lah. Tu kalau korang MRSM lah, tapi macam saya bukan MRSM, bukan asasi MARA. Okay, so cerita dia macam ni. Masa tu saya baru habis asasi. Saya ambil asasi kat PASOM. And then bila dah keluar UPU untuk degree, saya dapat penempatan di UMS. Okay, saya Sabahan and UMS tu macam 5 minit je daripada rumah. So saya macam, saya tak nak UMS. Terlampau dekat dengan rumah. Saya nak step out of my comfort zone. So kebetulan masa tu saya ada satu kawan, dia tengah buat preparation dekat Pre-France, dekat MFI. And saya tanya pasal, masa kita orang cerita tu saya beritahu lah macam saya tak nak UMS, apalagi universiti yang macam bagus, bla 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 bla. And then dia promote lah Unique L, dia beritahu, okay Unique L, Suzy Unique L pun okay, ada MARA, ada
sebab dia tahu saya suka chemical, so dia cakap okay, kalau kau nak chemical kau boleh ambil dekat Melaka. Okay, then saya macam oh, setiap daripada sana baru discover. Masa tu dah umur dah 19 kan, baru discover sendiri. Discover carilah, cari tahu pasal Uni KL, and kebetulan masa tu Uni KL dia dah habis. Dia dah close dia punya registration. So, tapi saya try lah call, and saya ingat lagi masa tu Encik Mubarak yang call. Encik Mubarak yang jawab call, and dia kata tak apa, bagi saya details, nanti saya registerkan. And then dapatlah offer letter daripada Uni KL. And then masa tu macam masih clueless sikit lah, sebab yelah kita tak, saya minat chemistry, tapi chemistry and chemical engineering ni dia macam berbeza lah, dia berbeza. And then before masuk Uni KL tu pun macam masih risau lah, macam dah lah IPTS kan, IPTS. Lepas tu macam oh, yuran dia satu semester boleh tahan dekat RM10,000 macam tu, and nak survive dengan monthly allowance lagi. Tapi adik-adik yang nak masuk Uni KL jangan risau, sebab selagi korang memenuhi semua syarat yang MARA minta, macam CGPA asasi ke ataupun SPM punya result ke, insyaAllah korang lepas MARA, korang boleh apply MARA and MARA boleh bayarkan yuran. And lagi bagus, kalau korang boleh score pointer yang bagus masa belajar, nanti masa nak bayar balik memang sikit je nak bayar. Macam in my case, daripada RM88,000 saya pinjam tu kena bayar belas-belas ribu je macam tu. Okay, and then kalau cakap pasal bila dah masuk tu macam mula-mula macam okay Uni KL macam tu. Oh ni macam macam okay Uni KL macam tu lah. Lepas tu tapi tak kenal maka tak cinta kan. Then bila dah masuk, bila dah dapat banyak exposure, mulalah jatuh cinta, and ni dah habis pun masih lagi adalah sayang Uni KL macam tu kan. Ni pun still masih keep in touch dengan orang-orang dalam Uni KL. And course environment, bila cakap pasal course environment ni dia banyak membaca and mostly related to air, water, noise, macam kita punya surrounding, kita punya environment. Macam masa first 4 semester tu kita memang belajar benda-benda yang fundamental macam thermodynamics, mathematics, benda-benda yang fundamental lah yang semua orang belajar. And then bila dah mula SEM 5 dan ke atas, kita belajar subjek macam design wastewater treatment, air pollution control, adalah back filter, semua-semua tu. And then environmental law. Nanti kita boleh discover and relate macam mana kita, macam ada satu subjek tu environmental impact assessment. So EIA subjek ni, kita kena for every construction ataupun bila kita nak buat sesuatu, contoh macam kita nak buat highway Pan Borneo, so kita kena conduct EIA dulu sebab kita nak study macam mana apa kesan dia terhadap habitat hidupan liar kat hutan ataupun benda, haiwan-haiwan yang under conservation punya program kan. Sebab bila kita buat highway Pan Borneo tu, macam dia ada certain issue lah, macam haiwan daripada belah sana tak boleh nak cross and haiwan daripada sini tak boleh nak cross. So dia macam kalau macam kita main buat je, kita tak buat EIA study, dia macam very impactful lah dekat habitat semua tu, biodiversity diorang kan semua. So ni lah antara macam kepentingan bila, ini adalah antara benda yang menarik kat dalam environment punya course. Sebab kita boleh relate dengan kehidupan seharian kita lah macam tu. And then contoh lain lagi macam kita belajar macam mana kita nak bersihkan air yang kotor, macam air daripada plant, air yang kotor lah kita nak bersihkan. And kita belajar juga macam mana pasal safety, kita banyak belajar law. And then macam sekarang ni saya punya career more on, saya macam menuju ke arah specialization of process safety, and macam boleh relate lah apa law, apa benda-benda yang kita belajar masa degree and sekarang macam tu.
So it's okay kalau macam korang clueless, korang boleh reach out to your alumni. Adik-adik yang nak masuk, reach out je. Tanya Abang Afiq ni. Abang Afiq tahu tak mana alumni yang boleh share ke ataupun tanya je terus ke Afiq ni. Nah, macam tu. Alright, terima kasih Suzy and Olivia. Alright, betul tu. Daripada pendedahan Suzy, pengalaman daripada Olivia sendiri menunjukkan in term of macam-macam pengalaman yang boleh dapat lah bila study dekat Unique Mindset. Daripada Afiq sendiri, lepasan daripada diploma Unique Mindset. Jadi macam sebenarnya ingat macam diploma tu dah stop dah takat Unique Mindset. Tapi dia macam bila fikir balik dah attract dengan cara lecturer ajar macam mana marah, dia punya kelebihan marah, and then kita punya pengalaman dekat lab skill semua tu. Di samping kita belajar untuk cyber punya skill. Untuk nak presentation, buat resume semua tu. Sedangkan benda tu sangat penting after kita belajar dekat peringkat IPT. Sebab benda-benda tu lah kita akan guna after kita nak sampai ke tahap pekerjaan tu. Jadilah untuk nak melengkapi soalan yang seterusnya ni. Okay, alang-alang kita dah sembang kan pengalaman semua ni. Okay, subjek apalah? Subjek dan moment lah. Moment yang paling Suzy dengan Olivia ingat sampai sekarang. Moment dekat campus mindset ataupun subjek yang buatkan you guys still ingat lah sekarang ni. Maybe moment adalah moment yang boleh berkongsi together pada petang ni. Okay, daripada Olivia sendiri, apa subjek ataupun moment yang ingat sampai sekarang? Okay, tapi kalau ikutkan Oli lah, kalau ikutkan saya, okay, kalau subjek, daripada segi subjek, favorite subjek saya dekat Unique Mindset ni, water and wastewater treatment plant lah. Saya rasa semua environment, diorang suka kot subjek ni sebab ini memang sangat-sangat one of the interesting subjek sebab salah satunya tertengku yang ajar, lecturer kita daripada University Kuala Lumpur Mindset sendiri. One thing that really attracts me to this subject ialah daripada segi it's really interesting to learn macam mana daripada air yang kotor, wastewater ataupun industrial sludge, kita boleh tukarkan, kita boleh treat air ni, lepas tu in the end air tu bersih, kita boleh minum. It's really interesting how this process can happen. Di Unique Mindset, semasa lab session diajar oleh Sir Nazri, untuk lab session ni, cara-cara pengajaran dia untuk sesi praktikal tu sangat-sangat detail and kita boleh faham setiap langkah macam mana nak treat wastewater ataupun water treatment ni. Untuk water ni feasible ataupun boleh kita minum ataupun selamat untuk didisposkan ke sungai-sungai lah. Tu antara favorite subject lah dekat Unique Mindset. Favorite moment, I think pernah satu semester ni, saya rasa tak saksa semester 7 sebelum nak pergi practical akhir 2019. Kitorang sebab seperti yang saya katakan tadi, kitorang ada banyak industrial visit. Kadang-kadang bukan saja di Melaka, kebanyakannya dekat area Bangi, area Selangor, area Negeri Sembilan, memang mostly jauh-jauh lah. So, the journey travel daripada campus Unique Mindset ke tempat-tempat tu, dia boleh ambil masa lebih daripada 3 jam. Apalagi kalau dah jam dekat area Selangor tu, lagilah lama kan. So, moment dia, antara moment me and my classmate, kita orang pernah dalam satu minggu tu, 5 hari, kita orang ada industrial visit selama 3 hari berturut-turut. So, rasalah kepenatannya, kita orang duduk dekat bas tu saja dah penat, tapi it's really a good moment for us, kita orang bonding sendiri sebab kelas kita orang masa tu consists of really small student. So, we really bond with each other during that time. 3 hari berturut-turut tu pergi ke tempat industri tersebut, lepas tu belajar lebih mendalam lah. That's antara momen-momen yang favorable for me lah. Okay, terima kasih Olivia. Betul tu, macam Afiq sendiri. Kalau Afiq sendiri macam walaupun bukan bekas pelajar Unique Mindset, tapi macam Suzy cakap, CPP adalah one of subject yang quite tough.
Tapi untuk Afiq, Afiq macam favorite subject tu terbalik pula macam Afiq macam Afiq pula minat subject CPP and then sebab okay, one of my yang buatkan moment yang menarik waktu sepanjang degree ni adalah daripada pendedahan lecturer tu sendiri. Macam Afiq memang attract untuk nak belajar CPP sebab daripada Madam Army yang ajar CPP untuk my batch post PP. So daripada platform online ni banyak Madam Army ajar lah macam jangan fikir susah semua, try untuk communicate with others semua tu lah. At the same time, daripada Dr. Alif sendiri, dia try untuk nak expose more about lab semua tu. And then advisor juga mainkan peranan penting. Kadang-kadang kita ni lepas je habis tadi, advisor ni macam mak angkat kita, macam mak angkat yang banyak dedahkan kita dengan comfortnya belajar di peringkat ijazah sahaja muda ni. Macam Afiq, advisor Afiq, Dr. Nadia. So banyaklah dia ajar, at the same time dia pula ajar subjek surface and hydro water waktu di peringkat environment. Jadi macam seronok lah dapat get more information about that subject macam tu lah. Jadi kalau macam Suzy pula, Suzy macam mana pula moment ataupun subjek yang mungkin Suzy boleh share lah to all of the viewers kita ni hari ni? Okay, kalau cakap pasal favorite subject ni, antara favorite, nak cakap favorite, banyaklah subjek yang suka. CPP pun suka juga tapi susahlah. Okay, and then antara subjek yang macam favorite lah, safety. Safety ni Madam Noraini yang ajar. Sebab Madam Noraini, Madam Noraini sangat berpengalaman, even though Madam Noraini macam safety person kan, biasalah mestilah strict, tapi Madam Noraini sangat best lah bila belajar dengan Madam sebab banyak sangat experience Madam. Macam Madam ceritalah bila macam nak pergi offshore kan, daripada helikopter tu nak turun kat dalam kapal tu. So dia macam excited tau. Dia macam wow, bestnya, bestnya. Boleh ke aku nanti? Macam tu lah. And then so dia macam dia macam sukalah subjek safety tu. And then sebab banyak dengan experience Madam. And then satu lagi subjek ni, subjek macam subjek ni macam best juga, toxicology, sebab yang ni pula Madam Dr. Nadia ajar. Toxicology ni dia macam saya teringat satu mini project kita orang, which is read your label campaign tu kot, tak silap. So macam kat sini task dia kita kena ambil satu produk and kita kena buat awareness macam mana orang nak baca label kat dalam ingredients tu. Sebab macam sekarang kan banyak social media influencer macam okay share, okay skincare ni bagus, skincare ni tak bagus, apa yang kena avoid, apa yang tak boleh kena avoid. So basically kalau you student environment and you rasa macam in the future nak jadi influencer, so bolehlah, bolehlah korang, mesti korang suka subjek tu sebab dia ajar macam mana benda-benda yang dalam ingredients tu dia macam jadi harmful dekat, dia boleh harm your health macam tu lah. Okay. And then kalau cakap pasal moment to remember ni, dia macam ada satu moment ni macam masa first semester kita orang ada masalah marah. And masa tu crucial lah, macam kita orang punya intake batch 2015, September 2015. Masa tu ada masalah marah and banyak lah student yang nak quit. And saya pun antara orang yang dah hesitate, oh nak continue ke tak nak, nak continue ke tak nak. Tapi luckily masa tu dia punya top management memang responsible and dorang macam bagilah option, okay jangan first semester you tak payah bayar yuran dulu, and then and bila you bayar masa bila dah marah dah dapat macam tu lah. So orang tak payah bayar dulu, and then bila dah dapat marah, even yang quit UniKL pun Dato' President masa tu, Prof. Mazliham dipanggil balik. Dia kata it's okay, siapa dah quit you boleh datang balik, kita terima juga. Okay, and then another moment to remember dia macam ni. Kita ada events macam saya ada share tadi, kita ada banyak event campus lifestyle. So kita boleh kerja dengan kawan-kawan, macam malam dia macam
malam tu merewang nak hias dewan, macam kita duduk ramai-ramai kat dewan. Macam contoh macam kita ada buat, kita orang pernah buat conduct event Mandarin. Okay, kat event Mandarin, Mandarin apa, Mooncake Festival macam tu lah. So ramai-ramai satu batch kat dalam dewan, hias dewan, pasang tanglung, semua-semualah buat preparation kan. And then dia kalau cakap pasal moment to remember ni, dia banyak yang related to events yang saya pernah conduct lah before ni. And sebab different event, kita ada different event, kita ada different committee, and setiap event tu kita belajar benda yang berbeza. And contoh macam club day, kita kerja dengan club committees, macam president clubs, and ada a few lagi daripada biro punya high committee. And then macam CSR, ada juga CSR event, macam CSR event dekat Sri Lanka. Even Olivia pun terlibat CSR event dekat Sri Lanka ni. So masa tu pergilah ramai-ramai club PGV pergi Sri Lanka. And then kita buat collaboration dengan Muslim Care masa ni. And then ada lagi event Footprint Across Borneo ni dengan tim SRC pergi pusing Sabah lah. Kita buat CSR, kita buat site visit, and kita melawat kawasan, kita bagi sumbangan dekat orang-orang kat Sabah tu lah. And satu lagi event, A Night in Borneo. Siapa yang pernah rasa dia macam feedback, based on feedback, macam orang cakap best lah benda tu, exciting. And ni pun Olivia terlibat juga, since Olivia ni Sarawakian. So event A Night in Borneo ni macam komiti dia daripada Sabahan and Sarawakian. So masa tu kita ada daripada student sendiri dia banyak lah, dia punya progress nak planning tu lama juga, and ada banyak rintangan, ujian dan rintangan, tapi alhamdulillah settle. And masa tu memang mostly semua student buat lah, macam student masak makanan Sarawak, laksa Sarawak, ayam panto. Even saya sendiri pun first time makan benda tu. So dekat, apa yang saya cuba highlight dekat Uni KL ni, kita belajar dan kita enjoy kita punya campus lifestyle. Okay. Alright, terima kasih Suzy. Okay, sementara tu kita nak baca ruangan komen kita di Facebook Live. Alright, kita ada daripada junior yang join tour daripada Creative Heroes hari tu, Adik Amsha kita. Alright, so Adik Amsha, okay, dengar boleh baik mungkin apa yang dikongsikan oleh Abang Fi and Akak Suzy, Akak Olivia. So boleh get more exposure about dream yang Adik Amsha nak get approach nanti dekat Unique Mindset, okay. So kita ada soalan juga daripada Hakim. Mostly ilmu yang kita dapat di universiti diguna pakai tak sepenuhnya ke bila kita bekerja nanti? Alright, untuk soalan ni, kebanyakan ilmu yang kita belajar di peringkat internal kampus kita sendirilah, terutamanya di setiap kampus UNIKL, terutamanya kalau UNIKL Mindset sendiri, ilmu ni kita belajar macam-macam, daripada ilmu business, daripada ilmu courses kita sendiri. Tak semua kita develop, maksudnya okay, contoh kalau kita belajar A sampai D about that theoretical, kita kadang-kadang kita dapat bring in on with the experience juga daripada coursework 60% tu. Jadi benda ni akan bercampur, and then it can make it more complete bila kita dah sambung di peringkat pekerjaan tu. Maksudnya apa yang kita, sebab setengah orang akan cakap tak semua yang kita belajar nak jumpa waktu pekerjaan. Sebab tu Rafiq cakap the skill itself ataupun apa pengalaman yang kita dah belajar, pemahaman teori tu akan bawa ke kita lebih matang untuk kita nak bekerja di peringkat industri. Walaupun Afiq bukan lagi alumni, tapi Afiq ada pengalaman sebagai student intern after the diploma tu. So macam kita dapat adapt lah. Contoh kita bermain dengan mesin homogenizer. Kita tahu mesin homogenizer ni macam mana dia punya prosedur kita nak buat semua tu. Tapi bila sampai dekat peringkat industri, kita boleh ajar juga student-student yang bukan daripada peringkat UNIKL yang tak dapat pendedahan lab tu, untuk kita carry on, untuk kita nak selesaikan tugas. Jadi macam-macam ilmu lah kita dapat belajar di peringkat UNIKL, daripada ilmu presentation untuk nak buat
more engagement dengan connection dengan alumni, dengan boss-boss. So di peringkat you ni lah kita kena belajar banyak sangat. Tambah-tambah di waktu pandemik sekarang ni, macam-macam program dibuat. Program mengenai akademik, mengenai program-program yang spiritual. Jadi student kena grab. Dia ikut pada student. Kalau student tu nak ambil peluang, nak kejar apa yang dia nak tu, good opportunity, so dia dapat. Dia kena pandai, rajin. Siapa cepat dia dapat. Macam itulah. Alright. So kita akan proceed kepada kupasan seterusnya untuk Suzy dengan Olivia. Alright, Afi nak tanya kepada Suzy dengan Olivia lah. Alright, apa apakah peluang-peluang lain yang Suzy dengan Olivia, Olivia akan nampak lepas belajar dekat Unicorn Mindset? Macam Suzy sendiri pernah join program mobility. Jadi selain pada program mobility tu, apa lagi chances yang student boleh nampak lah? Oh, kalau masuk UniKL, aku dapat belajar ni. Oh, dapat masuk UniKL, dapat experience ni. Boleh tak Olivia dengan Suzy share dekat semua kita punya viewers dekat UniKL ni, ataupun student-student adik-adik kita daripada pasal SPM ni? Suzy dulu, boleh ke? Okay, so satu benda yang saya nampak kat Mindset, kita kat Mindset, student diberi kepercayaan untuk handle event. Kita memang ada supervisor, memang ada ni lah lecturer yang akan jadi ketua lah. But then the students, dia memang diberi kepercayaan untuk handle event. So indirectly benda ni dia macam membantu untuk mengasah soft skills kita lah, soft skills the student, sebab kita kena deal dengan macam ramai orang, kita kena cari sponsorship, kita kena urus the documentation, semua benda macam tu lah. And event tu pun dia ada local, international, peringkat campus and banyak lagi. Macam contoh, macam event yang saya sendiri pernah conduct, kita kena berurusan dengan kita kena berurusan dengan YB kat kawasan tu, Datuk Latifah Omar. Masa tu benda tu lah. So kita deal dengan different levels of management, management dalam campus, management dengan orang kat luar campus, orang kat dalam industri macam tu. And then daripada events ni juga macam kita boleh create networking and connection dengan the industry. Macam event yang saya sebut tadi, Footprint Across Borneo, kita ada buat site visit dekat Sogip, Sabah Oil and Gas, itulah Sabah Oil and Gas. So daripada sana diorang ada bagi kita sponsor. And even sekarang ada one of the participant, dia memang kerja dekat Sogip tu juga. Tu antara peluang yang saya nampak lah. And satu lagi, Mindset dia memang selalu hantar participant untuk join big events and conference. Dengan join benda-benda macam ni, kita boleh expose dengan dunia luar. Salah satu antara events yang saya pernah join adalah Prestige Event. Ni adalah event yang conducted by Malaysian Gas Association. And then kat sana ada banyak company, and every company diorang share macam mana macam mana diorang works in that industry. And then ada satu lagi event, APIC, Asia Pacific Conference, saya lupa nama dia. Tapi kat situ kita ada peluang site visit ke pengerang. Masa pengerang tak siap lagi, kita dah datang pengerang, kita tengok macam mana pengerang. And then and kita selalu macam ada career fair ataupun conference dekat KLCC, and Mindset selalu hantar hantar student jugalah. Kalau macam adik-adik nak masuk, macam usually ni untuk yang dah sem ke 7, sem ke 6, dan nak intern kan, dan nak intern, so bolehlah join, request dengan management. Kita nak minta bus, nak pergi KLCC, ada career fair semua. So diorang akan hantar. Maybe Olivia boleh sambung. Okay, thank you. Kalau macam Oli, kalau macam Oli, actually macam yang Afiq kata tadi lah, banyak lagi peluang-peluang yang ada bila kita masuk UniKL Mindset ni. Macam Suzy pernah join program mobility.
untuk adik-adik di luar sana, sebenarnya program mobility ni basically untuk satu semester ataupun semasa summer semester, summer camp diorang panggil, kita boleh program exchange student ke universiti-universiti lain di luar negara sepanjang dan belajar sepanjang tempoh satu semester tu lah. So kalau Oli sendiri, Oli pun pernah join juga student exchange exchange students program ke Singapore dan juga China selama seminggu untuk summer camp lah. So this kind of opportunity boleh exposekan pelajar-pelajar ke untuk melihat dunia-dunia luar lah. Selain daripada tu, kita ada juga macam yang Suzy kata tadi, kita ada juga pelbagai CSR program ataupun program-program lain yang dianjurkan oleh Uni KL sendiri dan juga pelajar-pelajar lah. Antaranya yang pernah ada yang yang program CSR ke Sri Lanka, itu antara yang program yang it's a good exposure lah, sebab Oli sendiri, Oli dah join masa first year dekat Uni KL Mindset, dah dapat peluang untuk pergi ke luar negara under Uni KL Mindset untuk buat CSR program ni. So it's a really good opportunity untuk under Uni KL inilah. Selain daripada tu, bukan sahaja daripada segi aktiviti-aktiviti CSR ataupun exchange program lah, Uni KL juga ada banyak terlibat dengan pertandingan-pertandingan. Antaranya yang selalu dianjurkan adalah pertandingan kemikal dekat Uni KL Mindset sendiri, di mana pelajar-pelajar diberi peluang dalam team untuk membina sebuah kereta daripada kereta dan source of macam mana nak hidupkan kereta tu daripada reaksi kimikal-kimikal tu sendiri. So daripada sini pelajar-pelajar boleh dieksposkan lah, diberi peluang, pelajar diberi peluang untuk expose untuk ikut pertandingan ni di peringkat nasional dan juga international lah. Okay, terima kasih Olivia. Olivia sebut kimika, Afiq kan Suzy automatik senyum. Betul, aktiviti dekat Uni KL ni banyak main peranan penting untuk nak dedahkan setiap student. Kadang-kadang aktiviti ni boleh buat betul, bawa student tu sendiri sampai ke peringkat lepasan IPT tu more experience daripada nak buat kimika, daripada face untuk preparation sampainya kesudah teamwork semua tu, banyak aja kita pengalaman. Alright, so kita nak go through the comment dekat Facebook live. Alright, okay, Adik Amsyah tanya, betul ke orang kata kalau tak belajar fizik dan kimia di form 4 dan 5, tak boleh belajar chemistry, engineering dan tak boleh masuk mindset sebab tak ada asas kimia dan fizik? Okay, ni adalah soalan yang quite interesting juga. Okay, untuk pengetahuan adik-adik yang kat luar sana, yang baru lepas SPM, yang daripada STPM ke apa, okay, untuk nak jadi one of student chemical engineering technology di Uni KL Mindset, tak semestinya adik-adik kena ada basic kimia ataupun fizik. Sebab requirement untuk nak masuk ke Uni KL Mindset sendiri adalah perlu ada subjek-subjek yang tertentu untuk adik-adik nak lepas, which is a credit on a certain subject. Dan untuk pengetahuan adik-adik yang kat luar sana, tak semestinya adik daripada bukan tak ambil kimia, tak ambil fizik ni, adik tak boleh nak expose benda tu dekat peringkat universiti. Sebab bila adik masuk ke bidang chemical technology di Uni KL Mindset, adik-adik akan belajar balik daripada A sampai Z dengan lecturer-lecturer yang berpengalaman. Lecturer akan ajar balik dengan buatnya labnya, dengan nak buatnya aktiviti mini project. So adik-adik jangan risaulah. Kadang-kadang macam kawan-kawan abang sendiri, pengalaman ada je daripada account, daripada the account yang tiba-tiba ambil chemical engineering, tapi dia yang paling perform sekali, yang dapat 3.9 for flat. So macam don't worry, belajar balik semua tu. Kadang-kadang sebab subjek di peringkat U ni general, chemist ni dia belajar terlalu mendalam, terlalu campur semua. Tapi kalau di peringkat universiti, kita dah belajar pecahan-pecahan subjek tu, subjek CPP, subjek physical chemistry. So kita dah belajar pengasingan subjek tu, jadi lebih more fokus lah. Instead of dapat sokongan daripada coursework 60% dan 40% daripada final. Alright, okay, so kita akan teruskan kepada soalan yang seterusnya. Okay, okay, apalah harapan Olivia dan Suzy kepada semua orang? And then apalah harapan kepada Uni KL Mindset? Apa harapan daripada Olivia dan Suzy untuk Uni KL Mindset?
Olivia boleh start dulu. Kita main selang-seli ya, macam tekan silang kata pula. Okay, boleh-boleh. Okay, untuk Oli, harapan Oli kepada UKM Reset, Oli berharap agar apa ni, facility yang sudah sedia ada ditambah baikkan lagi lah untuk keselesaan semua pelajar-pelajar yang akan datang dan juga pelajar yang sekarang. Dan juga untuk staff-staff mindset, untuk seluruh staff lah. Bukan nak kata facility yang sedia ada kurang, tak. Tapi lebih bagus lagi jika dapat ditambah baikkan untuk keselesaan semua orang lah. And then saya juga berharap adik-adik di luar sana take this chance untuk belajar di UniKL Mindset. It's a really good opportunity untuk kita belajar sebab UniKL Mindset ni adalah secara private learning. 60% hands-on and 40% teori. Dia sangat-sangat membantu sebab 60% coursework ni membantu kita untuk apa skor untuk satu-satu subjek. Okay, nak saya teruskan ke? Boleh, Suzy. So harapan saya kepada UniKL Mindset, saya harap UniKL akan terus UniKL Mindset akan terus cemerlang and banyak lagi bridge connection dengan the industry. So boleh kekalkan keboleh pasaran graduan UniKL Mindset. So bila dah grad nanti macam semua orang boleh secure tempat lah. And then macam previously memang dah ada panggil industrial people as panel FYP presentation kan. So maybe in the future boleh buat industrial attachment untuk FYP project ke lepas ni. And then macam saya punya FYP dulu, saya attach dengan satu company. Kita pakai data diorang lah. Benda tu macam quite susah, tapi maybe susah lah nak request data diorang kan. Kena ada NDA semua. Tapi maybe kita boleh try and then and maybe boleh juga macam kita dapat problem daripada industri. FYP project ni macam penting, macam bila kita dapat problem daripada industri and kita boleh selesaikan kita boleh propose untuk selesaikan project dorang walaupun just a minor recommendation. Tapi dia macam impactful. Saya rasa benda tu sangat impactful. And then maybe kita boleh tambah ataupun amend subjects so that dia lagi relevant dengan the current technology. And one last thing, semoga campus lifestyle kat MySet sentiasa aktif lah. Nah, benda ni kena students and the management kena sama-sama make sure benda ni live hidup lah. Alright, terima kasih. Alright, thank you Suzy and Olivia. So, before kita nak pergi last question, kita ada soalan. Jadi boleh ikut kita go through secara ringkas daripada kita punya Muhammad Arif Alamin Hamidi. Dia cakap daripada panel kita, macam mana kita nak pilih elective courses tu, pengalaman kita tiga ni. So, daripada kita tiga bolehlah, Suzy mungkin boleh share macam mana kita nak pilih elective courses tu. Okay, elective courses ni dia ada banyak kan, macam every subjects, every courses dia macam offer different subject lah, macam ada daripada proses, macam masa zaman saya tu dia ada oil and fat, dia ada daripada bio pun ada juga, and daripada polymer pun ada juga, and daripada management pun ada juga, macam OB, organization, sebab saya tak ambil tu, and then ada juga subject management, and so macam tu lah, every courses they offer different subjects, so student boleh pilih. Cara nak pilih, first maybe kalau macam ada subject yang korang berminat, sekarang saya environment, so saya nak ambil subjek in the future maybe nak kerja dalam oil and fat punya ataupun palm oil punya industri. So bolehlah you ambil, you sambung oil and fat macam tu. And then kalau macam you nak strengthen your core dalam environment, you boleh je ambil subjek yang memang kat dalam environment. Kalau macam saya dulu, saya ambil subjek GIS. So belajarlah, belajar software sebab saya punya concern, okay, belajar software
So macam maybe masa nak kerja nanti boleh apply kerja yang related to this software yang kita pakai lah macam tu. And then satu lagi subject management. Management ni pun ramai juga orang ambil lah, macam penuh lecture hall dua tu kan, sebab dia macam dia general subject tapi dia macam useful, macam memang you guna pakai kat dalam mana-mana industri, memang you guna pakai kat mana-mana pun macam tu. So tengok you punya concern and tengok tengok relevancy of that subject yang you nak ambil. Macam tu. Janganlah macam daripada environment you tak nak you ambil subjek daripada bio just because semua subjek dah full. Jadi dia macam tak kenalah kan. Macam tu. Okay, thank you Suzy. Alright, so last kata daripada Suzy and Olivia sebelum kita nak habiskan sesi kita petang ni. Seronok, rancak pula sembang-sembang lah, 6.26 lah. Terlambat. Banyak lah yang kita share together. Seronok, it's a good platform sebab kita dah pandemic sekarang. So banyak lah kita didedahkan kepada penonton-penonton kita pada hari ni. Alright, so last soalan daripada Afiq sendiri untuk Suzy dan Olivia. Apa harapan Suzy dan Olivia untuk adik-adik lepasan SPM ataupun STPM ataupun daripada diploma daripada another of RPT untuk nak push environment punya courses dekat Unicat Mindset. Okay, boleh Olivia, boleh kita start go through daripada Olivia. Okay, kalau untuk Olivia, saya sarankan untuk adik-adik di luar sana yang lepasan SPM, STPM, diploma, jangan sia-siakan peluang ini yang ada. Kita dah ada satu institusi yang good. Dah ada complete program with a complete structure, 60-40% punya structure. So, take this chance, apply ke UniKL Mindset dan belajarlah dengan secara sebab institusi ni memang dah lengkap with a complete cara pembelajaran TVET. So, jangan lepaskan peluang ini, apply lah untuk UniKL Mindset. Alright. Suzy? Daripada Suzy sendiri pula. Okay. Saranan saya, sekarang ni senang. Semua benda di hujung jari. You nak cari maklumat, you klik je. You buka TikTok pun you boleh cari pasal UniKL Mindset. You boleh cari pasal pasal environment punya course. Okay. Jadi sekarang ni, you nak ke you tak nak? Tu je. Korang nak ke korang tak nak? Bila dah dapat UniKL tu, bila dah dapat masuk UniKL Mindset, belajar betul-betul, buat lab betul-betul, jangan sia-siakan, jangan sebab usually biasalah masa belajar kita lah mestilah macam alamak susah lah, so macam malas-malas kan, tapi nanti dah kerja baru macam oh eh kau ada nota ni tak, kau ada nota ni tak, tu biasalah. So belajarlah betul-betul and then nanti tapi jangan pula tak enjoy your campus lifestyle and then nanti dah grad insyaAllah boleh masuk environment punya course ni, insyaAllah boleh masuk banyak department lah and not necessarily jaga wastewater ataupun jaga landfill je. Sebab kalau dulu orang selalu naikkan isu ni macam eh Suzy kau masuk environment, kau kerja kat mana? Kau kerja kat wastewater, kau kerja landfill ke? Kat tempat buang sampah ke? Macam tu orang selalu question benda tu lah dulu. Sekarang macam tak adalah orang tanya sebab sekarang pun banyak exposure kan pasal the courses, the subjects, apa benda-benda yang kat dalam environment punya subject. And then antara kerja yang saya boleh share macam kita boleh join consultant, jaga project, macam itulah and banyak lagi. Okay, so just click and you akan jumpa benda tu. You nak ke tak nak, tu je yang penting. Betul. Okay, betul tu. Untuk adik-adik yang lepas SPM sendiri daripada Abang Fik, betul. Benda tu adik-adik sendiri yang kena go through. Kalau untuk subjek environment, betul. Macam Fik cakap, Afiq pun banyak juga kawan-kawan tanya. Kau ambil environment, kau kerja apa macam water je ke? Ataupun sampah je ke kan? Sebab dia orang nampak environment macam click on environment lah kita kan. Macam
habis persekitaran tu rupanya tak, bila dah masuk sendiri pengalaman tu kita dah banyak belajar benda-benda based on udara daripada air sendiri, macam mana pengurusan air, daripada management itself, management in environment sendiri, macam-macam. At the same time kita belajar juga safety, which is all of the courses pun akan belajar juga benda-benda tentang safety. Paling penting lah kalau engineer ni, safety ni takkan lari daripada sifat seorang engineer tu. Sebab masuk je first week kan, terus expose dengan safety. Jadi harapan Abang Fi juga pada semua adik-adik, jangan takut nak cuba satu something yang baru. Sebab kalau adik tak, kalau berada dengan comfort zone, which is selesa dengan tahap adik macam, walaupun adik macam tak nak lah masuk environment, tak nak lah masuk chemical jenis, takut. Takut nampak, dengar chemis tu takut eh. Tak, adik kena rasa sendiri. Kalau adik dah start ambil, betul lah. Tak kenal maka tak cinta kan, macam Suzy cakap. So, kena kenal lah dengan subjek-subjek tu. Sebab daripada subjek-subjek ni, dia akan bring yourself pergi ke macam-macam job scope bila kerja. Dia bukannya chemical engineer tu kerja chemical engineer je. Tak. Sebab bila dah ambil chemical engineer, kamu boleh pergi macam-macam. Boleh pergi ke bidang R&D, boleh pergi ke bidang chemis, boleh macam-macam lah in term of safety boleh. So kena banyak lah pengalaman. At the same time, jangan juga macam jadi student yang Afiq ingat je kata-kata Suzy, 3S, 3S pula, 3K, kelas, katil dengan satu lagi petang habis tu pergi kafe, kantin. Kita kena expose dengan diri kita ni dengan aktiviti-aktiviti camper lifestyle. Even though sekarang tengah pandemik, rajin-rajinlah untuk join program yang campus buat. Ataupun kalau ada adik yang tak jadi student UniKL lagi, join tour yang UniKL sedang tengah buat sekarang, macam Creating Heroes daripada UniKL Mindset. Banyak benda yang kita boleh explore together. Alright? Okay, so kita pun dah sampai dah ke penghujung program. Alright, jadi kita nak ni lah, sebelum kita nak akhiri kita punya sesi live kita tentang TVET environment pada petang ni, Afiq harapkan Suzy dan Olivia keep stay safe kat rumah, walaupun berada dekat berlainan negeri semua, and kepada semua student dekat luar sana, jaga diri juga. Kes hari ni tinggi, 15,000 lebih, sangat-sangat tinggi. Jadi yang mana tak vaksin lagi tu, tak daftar lagi tu, daftar. So get your vaccine. Jaga diri semua, okay? So yang mana ada masalah tentang mental awareness tu, nak share ke apa-apa waktu belajar ni, nak masuk SEM dah ni, so share lah, beritahu kat counselor, beritahu kat kawan, ataupun nak regarding on academic matter or welfare, voice out dekat SRC campus masing-masing, okay? So benda ni kita kena keep together in community. Kita tak boleh nak sorang-sorang sebab sekarang kat rumah dah. Alright? Jadi harapan Afiq kat semua orang, selamat maju jaya. InsyaAllah kita akan jumpa lagi nanti. And Suzy and Olivia, good luck in your future. Thank you for hadir petang ni. Share banyak sangat ni pengalaman semua. Kadang-kadang student tak nampak tau. Kadang-kadang batch yang baru, junior-junior ni tak kenal. Macam alumni-alumni kita yang dah banyak dah terima pengalaman daripada kampus ni kat Mindset. Jadi thank you for this opportunity untuk together working on untuk live session petang ni. So harap kita ada lagi pada next session untuk kita nak kongsi lagi. Maybe lepas ni Olivia boleh buat tour ke trip ke tentang pekerjaan kan. Ataupun boleh buat bengkel tentang more leadership, resume, writing on resume ke. Okay, insyaAllah kita akan working on together. Alright, jadi selamat sejahtera pada semua. Dan stay safe, okay everyone? Okay, jumpa lagi. Okay, jangan lupa untuk pengambilan akan datang untuk sesi intake Julai. Boleh lagi, kita still lagi connect dengan student-student untuk Julai intake. Jadi kepada adik-adik yang banyak question nak tanya tentang knowledge about UniKL semua, boleh regarding on this matter, voice out kepada our team marketing campus. Okay, boleh tengok nombor telefon dekat kita punya link iklan ni. Alright, so jangan malu-malu, voice out je apa-apa, okay? So stay safe everyone. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jalan semua. Bye-bye. Bye.
Jack it up. We are unique.